Hai, Assalamualaikum. Anda bersama Ami dalam Kami Kongsi. Hari ini, Ami nak kongsikan satu tajuk yang sangat menarik iaitu persediaan pengalaman persediaan Ami sebelum bulan Ramadan. Sebelum ni, Ami dah buat video kan tentang persediaan sebelum bulan Ramadan. Tapi kali ini, Ami nak buat santai-santai je. Ami betul-betul nak buat mengikut pengalaman Ami sendiri. So, Ami harap semua orang enjoy lah dan mungkin kalau Ami cerita ni mungkin lagi motivate kot korang untuk you know, buat perubahan untuk memang betul-betul buat persediaan sebelum bulan Ramadan. Jadi, Ami nak kongsikan lah. Okay, pengalaman Ami, Ami ada 4 poin iaitu yang pertama, Ami hapuskan atau delete benda-benda yang lama. Biasanya kita terikat dengan phone kan, maknanya semua hiburan, semua kerja, kerja sekolah, kerja sebagai club apa semua dalam phone. So, kerja-kerja tu tak apa tapi game. So, masa tu Ami main COC iaitu Clash of Clans. Ami tak main ML atau PUBG. Masa tu Ami main COC je. So, Ami delete COC tanpa save. Maknanya kalau kita install balik COC tu pun kita akan start level 1. So, Ami macam tak kisah sangat lah. Sebab kita betul-betul nak berubah macam tu kan. So, Ami pun delete lah COC ni. So, dalam poin yang sama, Ami limit data. Ami letak 1 gig sehari. 1 gig pun bagi Ami sebenarnya banyak. Tapi sambil-sambil bulan puasa tu pun macam, walaupun kita letak 1 gig sebagai limit kita sehari untuk gunakan phone, tapi sebabkan kita motivate, kita ada motivate dalam diri kita, kita nak berubah. 1 gig tu kadang-kadang tak tercapai pun. Mungkin day 1, day 2 mungkin nak tercapai kan. Tapi lepas tu tu slow-slow kita dah tak nampak ada notification yang 1 gig data tu kita dah gunakan. Macam tu. And then yang kedua ialah letak target khatam Quran. Memang setiap Ramadan kita akan target kita nak khatam Quran kan. Tapi sebenarnya dalam hidup Ami, Ami tak pernah khatam Quran dalam bulan Ramadan. I'm truly saying that. Ami pernah sampai juzuk 27, 28. Lepas tu Ami tak sempat nak habiskan. Mungkin sebab Ami tak ada solat. Sebab biasalah perempuan. Perempuan ni biasanya kalau dia nak start Ramadan, Dia ada target untuk khatam Quran, dia kena lagi laju daripada lelaki. Lelaki dia boleh fully macam ikut jadual. Maknanya contohlah kan kita ada 30 hari berpuasa. So satu juzuk sehari mungkin dia boleh ikut. Tapi perempuan dia kena 2 juzuk sehari. Sebab dia nak kejar takut datang bulan awal ke apa ke. Macam membataskan dia untuk baca, nak khatam apa semua kan. So Ami tak pernah lah capai target khatam Quran. So masa tu Ami pun letak target, aku betul-betul nak khatam Quran. Ami pilih Quran yang paling Ami gemar. Sebab kat rumah Ami ada banyak Quran kan, Quran yang sama. Macam mana nak cakap? Okay, Ami memang ada banyak Quran lah kat rumah. Then Ami pilih Quran terjemahan. Sebab kalau kita mengikut apa yang Ami faham, yang Ami belajar, Quran terjemahan ni kalau kita tak ada air sembahyang pun kita boleh pegang. So Ami pilih Quran terjemahan dan Ami pilih Quran terjemahan yang paling Ami suka. Lepas tu pilih Quran, letak Quran dekat tempat yang kita senang nak ambil. Kalau dalam bilik, Ami letak Quran tu dekat meja sebelah katil. So bila setiap kali Ami naik katil, Ami nampak Quran, Ami akan baca. Sebab ialah bulan Ramadan, kita tak tahu nak buat apa lah kan. So memang Ami akan ambil. Bila Ami start masuk bilik, Ami memang akan duduk atas katil. Bila Ami duduk atas katil, Ami nampak Quran tu, sambil baca. Tu sekurang-kurangnya motivate untuk Ami khatam Quran. Lepas tu duduk dalam society yang sama azam. Masa tu Ami sekolah agama. Masa Ami form 5 tu lah yang Ami target untuk ada motivate untuk betul-betul nak capai be a good person. Lepas bulan Ramadan tu, masa Ami form 5, so Ami duduk dalam society yang betul-betul sama azam, maknanya nak khatam Quran. So setiap kali Ami datang sekolah, Ami akan nampak kawan Ami, dia buka Quran, lepas tu dia baca. Sebelum masa tu, sebelum maknanya kita sebelum beratur luar kelas lah. So Ami sampai sekolah, duduk, keluarkan buku, letak bawah sorok meja. Lepas Ami buka Quran, baca. Lepas tu yang ketiga, kurangkan bercakap. Ami tulis kat sini, kurang mencarut, kurang merepek. Kenapa Ami cakap kurang mencarut? Dulu memang tak, Ami jenis tak terbiasa mencarut pun. Tapi kadang-kadang terkeluar bodoh apa semua tu kan. Kalau marah sangat kan. So Ami memang betul-betul nak, tak nak mencarut lah. Bodoh tu pun, walaupun macam bagi orang dah biasa, tapi bagi Ami, Ami memang tak nak biasakan diri dengan mencarut. Lepas tu, kurangkan merepek. Sebab apa? Sebab Ami memang suka bercakap. Sangat suka bercakap. So kadang-kadang bercakap ni pun dia macam dah
merepek-repek, dah bertopik-topik kan. Biasa kita perempuan, hello. So memang kita akan banyak bercakap lah. Lagi-lagi banyak merepek, yes. Last kali ialah nombor 4, hayati hikmah berpuasa. Okay, yang ni Amin nak ceramah sikit. Kita sebagai orang Muslim kan, pernah tak korang terfikir kenapa kita Muslim perlu berpuasa? Lepas tu di bulan Ramadan pula tu. Ha. Okay, Amin tak pastilah kenapa kita, macam Amin tak pastilah hikmah sebenar macam tu kan. Tapi bagi Amin, apa yang Amin fikir ialah, cuba kita bayangkan, ni bukan bulan dia puasa. Cuba kita bayangkan ni hari-hari yang biasa. Orang yang betul-betul tak ada duit, mungkin kelandangan ke, atau orang yang memang kurang mampu ke, dia tak boleh nak makan. Dan dia memang tak tahu bila dia boleh makan. Kalau kita orang yang berpuasa di bulan Ramadan, kita tahu bila kita boleh makan, iaitu pada waktu berbuka. Tapi orang yang memang tak cukup makan, dia tak tahu bila dia boleh makan. So dia tawakal kepada Allah. Maknanya dia usaha macam Kais pagi makan pagi, Kais petang makan petang. Sebab dia akan usaha dan sambil-sambil tu dia bertawakal kepada Allah. Dan bila dia dapat makanan tu, dia dapat nikmat untuk makan, dia dapat rezeki dia pada hari tu, dia betul-betul bersyukur. Dan bila dia betul-betul bersyukur tu, dia dah dapat pahala dah kat situ. Sebab tu, bulan puasa ni bagi Amin mendidik diri kita sebagai seorang Muslim untuk pandang at the reason side of us. Maknanya, kita mampu, kita seorang yang mampu. Jadi kita kena tengok orang yang tak mampu tu macam mana pula kehidupan mereka. Mungkin dari situ kita dapat menginsafi diri kita. Kadang-kadang bila kita berkemampuan, berkelebihan, kita kena berendah diri untuk sama level dengan dia orang. Supaya kita dapat rasai kesusahan orang lain, untuk kita sedar di manakah kesalahan kita yang membuatkan orang lain susah tu. Mungkin kita, contoh, kita boleh mampu untuk beli banyak makanan, tapi kita membazir. Jadi kita dah nampak dari situ, kita tak bersyukur langsung dengan nikmat yang Allah berikan kepada kita. So sekurang-kurangnya bila kita hayati hikmah berpuasa ni, kita dah boleh kurangkan membazir. Bila beli makanan berbuka puasa, kita beli makanan yang kita mampu habiskan sahaja. Bila maknanya kalau kita ada lebihan makanan, kita simpan untuk sahur esok. Bila beli makanan, beli makanan yang tidak, kalau jenis cepat basi kita boleh makan terus, kalau tak cepat basi kita boleh simpan. Dari situlah kita belajar hikmah berpuasa. Dari situ Ami belajar hikmah berpuasa. Jadi bagi Ami, memang tahun 2017 itulah Ami betul-betul buat persediaan sebelum berpuasa. So untuk tahun ni juga, disebabkan kita PKP, kita ada banyak masa untuk fikir benda lain. Sekarang ni walaupun kita tengah online kelas kan, tapi actually kita memang betul-betul banyak masa. So apa kata Ami nak ajak semua orang untuk turut sama-sama buat azam. Bukan, maknanya kalau Ami azam macam ni, korang mungkin boleh buat cara lain kan. Sambil-sambil itu, kalau korang macam, boleh juga PM Ami. Kita sama-sama mendidik diri masing-masing, bersama-sama berazam dengan sama-sama untuk be the good person in Ramadan and be the better person after Ramadan. Okay? Panjang-panjang lebar Ami cakap ni kan. Tak tahulah korang tak motivate lagi, tak tahulah kan. Kita pun, kita sekadar berusaha. Allah yang menentukan sebenarnya. Kita sekadar merancang, Allah yang sebaik perancang. Jadi kita kena merancang juga. Sebab merancang adalah salah satu usaha kita. Hasilnya kita kena tawakal. Okay? Itu sahaja pengusian daripada Ami. Sila like, share dan subscribe YouTube channel MyFM. Dan tekan notifikasi untuk dapatkan video terkini daripada MyFM. Teruskan menyokong MyFM. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam.